Di Minggu Geospatial Singapura tahun ini, para ahli panel dari sektor awam dan privat membincangkan bagaimana teknologi geospatial atau data berasaskan lokasi dapat membantu usaha memerangi COVID-19. One Map Singapore misalnya sudah dimuat turun lebih 200,000 pengguna. Proses memuat turun itu naik secara mendadak semasa tempoh circuit breaker. Menerusi One Map Singapore, para penduduk boleh mengenal pasti tempat-tempat untuk mengambil peritub dan klinik kesediaan kesihatan awam atau PHPC yang terdekat serta keadaan kesesakan di sesebuah taman. Perancangan sedang dilakukan untuk menguji satu lagi versi 3D baru mengikut skala peta di mana versi percubaannya akan dilancarkan minggu depan. Kita akhiri berita malam ini dengan liputan satu kempen meraihkan wira-wira COVID-19 yang dilancarkan hari ini. Menerusi satu video khas, rakyat Singapura mengucapkan terima kasih dan memberi sanjungan kepada pelbagai kumpulan seperti kaki tangan jagaan kesihatan, penghantar makanan dan pekerja asing dalam pelbagai bahasa. Ia juga memaparkan reaksi wira-wira barisan harapan itu menonton video tersebut. Menerusi kempen ini, Pergerakan Baik Budi Singapura berharap dapat memberi inspirasi kepada rakyat Singapura untuk bekerjasama mengharungi pandemik COVID-19. Saksikan terus rakaman istimewa ini. Sekian dan salam hormat. I'd like to specially thank all the cleaning workers in making sure that the public places and common areas are safe and clean for our use. Thank you for your love and your sacrifice. After this storm, we will see rainbow and a kiss. Thank you to all the doctors and nurses for all the hard work. To all the healthcare workers, you are very tokong. Terima kasih untuk para pekerja di bidang transportasi umum atas pelayanannya selama masa sulit ini. Tuhan berkati selalu. I would like to thank all the foreign workers for contributing to Singapore economy. Looking forward to their return. Thank you, thank you. Thank you, migrant workers, for helping us build our home. We are sure that you miss your home too. Get well soon and stay strong. Thank you, thank you. Thank you.